Hai, okey, kita orang dah sampai dekat puncak Sri Galia ni di mana Forest Park. Dia berada di tengah-tengah antara perjalanan kita orang pergi Dublin, daripada Dublin ke Belfast. Kalau datang on the way pergi Dublin ke Belfast, singgahlah kat sini. Memang cantik, nyaman dan menarik. Okey, kalau tak singgah rugi. Rugi sangat-sangat. Tengok dia punya bukit macam mana. Pokok ke warna ungu. Memang cantik lah. Northern Ireland. Nama dia Steve Gullion. Ni daripada, ni pemandangan daripada atas. Galian ni sebenarnya nama mountain. Apa yang menarik tentang mountain ni ialah dia ada rock ataupun stone yang ada alternate colour, yang putih, putih dengan dark colour tu kan, white and dark colour. Assalamualaikum. Baru je. This is Imran and Said. And those two are our friends. Hello. So kita orang dah berpakat jumpa dekat sini. Dekat Northern Ireland. Sikit je. Kenapa muka merah? Mesti sejuk kan? Mana ada? Ya kan? Dah siap naik lah. Salam. Waalaikumsalam. Salam. Adam tidur? Tidur. Belum nampak playground lagi kan? Tak lama tidur? Belum nampak lagi. Belum nampak playground. Dia gila hari ni.
Adam is at Titanic Belfast.